Alhamdulillah, baik kerjaan kebal. Alhamdulillah. Kita sedia maklum ya, sepanjang SOP norma baru sekarang ini di sekolah kita tiada aktiviti padang, aktiviti sukan. Namun, pendidikan kesihatan tetap dijalankan seperti biasa. Jadi, di sini ada beberapa soalan dah untuk Cikgu Luzi. Okey, soalan pertama saya, selaku sepiti koko, boleh Cikgu Luzi terangkan akan faedah bersukan di kalangan murid-murid kita? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Cikgu Dina? Baik. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Cikgu Dina selaku host radio STBN FM dan kesediaan Cikgu Dina menjemput saya ke udara dalam siaran radio STBN FM pada pagi ini. Saya bagi pihak urusan sekolah ingin mengambil kesempatan di sini mengucapkan tahniah kepada Cikgu Dina kerana buat kedua-dua kalinya siaran radio STBN FM ini diterbitkan. Tahniah Cikgu Dina. Baik, berbalik semula kepada soalan yang dikemukakan. Sukan merupakan aktiviti yang diwajibkan ke atas murid-murid di semua sekolah di seluruh Malaysia. Mengikut Kamus Bahasa Melayu dan Bahasa Dan Setaka, sukan ialah segala jenis latihan gerak badan dan permainan yang memerlukan tenaga dan ketangkasan. Menyedari kepentingan sukan di sekolah, pada tahun 2011, kerajaan telah memperkenalkan dasar satu murid satu sukan untuk memastikan semua murid terlibat dalam bidang sukan. Dasar ini mewajibkan setiap murid menyertai sekurang-kurangnya satu aktiviti sukan di sekolah, di mana dasar ini menyokong pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan yang berhasrat untuk melahirkan insan yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi, jasmani dan juga sosial. Dengan dasar ini, setiap murid akan melibatkan diri secara aktif dengan menyertai aktiviti sukan sekolah sepanjang tahun. Sport has the power to change the world. It has the power to inspire. It has the power to unite in a way that little else does. It speaks to youths in a language they understand. Sport can create hope where once there was only despair. Terjemahannya, sukan mempunyai kekuatan untuk mengubah dunia. Ia mempunyai kekuatan untuk memberi inspirasi. Ia mempunyai kekuatan untuk bersatu dengan cara yang tidak dapat dilakukan oleh orang lain. Ia bercakap dengan anak muda dalam bahasa yang mereka fahami. Sukan dapat mewujudkan harapan di mana hanya ada keputusasaan. Ada petikan ini saya ambil dari tokoh Nelson Mandela. Jadi sudah jelas dalam konteks yang diperkatakan ini membuktikan bahawa aktiviti sukan adalah sangat penting terutamanya kepada murid-murid sekolah dan banyak faedah yang diperolehi melalui aktiviti bersukan. Di antara faedah yang murid-murid dapat apabila bersukan ialah bersukan dapat menyihatkan tubuh badan. Aktiviti sukan yang diceburi oleh murid mampu menjadikan badan mereka sihat sekaligus dapat mengelakkan diri mereka daripada menghidap sebarang penyakit yang berbahaya. Badan yang sihat amat penting untuk kecerdasan minda dan minda yang cerdas dapat membantu murid cemerlang dalam pelajaran. Jadi, selain itu, aktiviti sukan juga dapat memupuk sasiah yang terpuji dalam diri murid-murid. Sasiah yang terpuji merupakan aspek yang menjadi fokus kerajaan pada masa ini kerana mereka ini merupakan modal insan yang akan menerajui tampuk kepimpinan negara pada masa hadapan. Dengan bersukan juga, murid-murid dapat mengisi masa lapang dan menjauhkan diri daripada melakukan perbuatan yang sia-sia. Secara tidak langsung, bersukan dapat mengelakkan diri seseorang itu daripada terjebak ke dalam gejala yang negatif. Akhir sekali, dengan bersukan, dapat memupuk semangat setikawan dan mengeratkan hubungan di antara satu sama lain. Dan ini menjadikan murid-murid berfikiran positif. Jadi apa harapan Cikgu Luzi kepada murid-murid Baik. Saya pergi kepada kesimpulannya dulu sekejap. Iaitu kesimpulannya, sukan memainkan peranan sebagai pendidik untuk membentuk karakter dan menerapkan nilai bumi dalam kehidupan demi masa depan yang lebih baik. Selain itu, sukan juga membantu mematangkan mereka agar terus berusaha untuk mencapai kecemerlangan yang berterusan. Jadi harapan saya, selaku guru penolakan kurikulum di SK Panamas ini,
Saya harap semua murid di sekolah ini hendaklah bergerak aktif di dalam bidang sukan kerana banyak kebaikan yang boleh diperolehi daripada aktiviti bersukan. Sukan untuk kecemerlangan merupakan sasaran atau KPI sekolah dalam menjadikan sekolah ini ethos dengan watak sukan bagi melahirkan murid yang cemerlang khususnya dalam bidang sukan, dan kemenjadian murid dapat diukur melalui kehebatan sukan di peringkat sekolah, daerah, negeri maupun kebangsaan. Jadi majulah sukan untuk SKPM dan negara. Okay, terima kasih Cikgu Insya atas kesudian untuk berkongsi dan menerima jemputan daripada SKPM FM untuk siaran hari ini.